Luna. Okay. Jangan awak ronda kampung. Kita dah hidup di sana. Jauh sana, sana jauh. Ini ambil abadi. Kami tadi ni. Berketok jalan. Apa? Kita di lalu. Jadi rekat-rekat. Just
你估计那么小啊，你也没到啊，啊你也没到啊，没到啊。Kalau jalan di sini, view no. Pi kalau kuat, ada mi udang kalau kuat. Pi kita dah pi ni lagi lewat lah. Nanti kita pi jalan kalau kuat. Ini terus nak kuli dua. Berpari. Di kampung macam ni ya, petang-petang rondok, nak kena angin petang, ayam relax, ada bini bawa bini, ada anak bawa anak, ada anak bini bawa anak bini. Kami dua orang, kami rondok dua orang kami, dari rondok malam, ni kau jam belakang, jalan belakang. Kan kampung simpan empat kuat. Jalan pun tak lah. Lepok-lepok lebih tak lah dalam kampung. Angin kuat lah, angin kuat. Tak tengok, angin kuat kan. Orang yang macam. Wih, pek pecah. Tu ayam pecah dia. Orang tak tahu eh. Hah? Mau kami? Apa lah? Hahaha. Hmm. Macam apa? Dalam belakang lah, dalam belakang. Kami dipisahkan satu kampung dipisahkan dari depan dan belakang satu sana. Tu bohong. Oh, ni burung hijrah kan. Dia macam dengan bangau. Tapi dia bunyi jerah. Dia besar sikit dia bangau.
我这要摸又不耐。老板，我让我要你，我买。我买呀，不中。你弟弟想哪里有没有？加油！再来几节，加油！Ada apa yang tidak betul? Ada apa kuat ini lah, kayu dia kuat. Orang lalu kuat. Ini lalu ansur tahan. Tapi kita tak lalu untuk lah lalu. Tak sama orang kampung ni. Lelakan syok lah, tapi ada depan dia ini lah. Jalan sah, ini jalan sah. Jalan putra. Balik kerja Allah. Oh dia. Ha? Ini burger Baim, burger Baim. Burger Baim. Baim. Burger Baim. Ha. Kami ada burger ada biarlah. Burger boleh sedap hari. Nampung. Oh, sampai dah rumah kita. Jadi ama ada kita balik malam. Sampai rumah. Den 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 Assalamualaikum. Okey, bye bye. Nanti kita jumpa lagi.